9 pasangan mempelai warga polis diraja Malaysia PDRM diraih dalam Majlis Wali Matul Urus PDRM di Pusat Latihan Polis Pulapul Kuala Lumpur pada Ahad 17 November. Majlis bersejarah dan kali kedua diadakan dalam kalangan warga PDRM itu diadakan di Dewan Pengaman Pulapul, Anjuran Bank Muamalat Malaysia Berhad yang turut dihadiri Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur. Abdul Hamid berkata semua pasangan itu sudah diijab kabulkan pada 11 November lalu sebelum diraikan pada Ahad. Menurutnya pengantin yang diraihkan itu terdiri daripada 9 anggota polis Bukit Aman, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Katanya pihaknya berterima kasih kepada Bank Muamalat kerana menyumbang RM100,000 bagi merealisasikan program itu.